No, ilusión. Faster, faster, faster. Dia yang buat tadi dia lupa nak buat macam mana. Itu tu. Jam. Baru jadi. Sekali terpijak dia bunyi yang ni kan. Mau pergi. Tak, jadi guna ulti. Kita lompat pakai yang ni lah. Jump pad ni. Jump pad here. Okay, okay. Come on. Zone nak tutup lah. Dia orang tengah perang gitu. We got trouble. Really close. Mujo tak boleh mencacing. Kalau nak mencacing, kena mencacing kata ni. Itu tu. Already in the ring. This is gonna be fun. Nah, nak rush ya? Lelu. Radu dia letak double. Tak ada kerja tu, bosan ni. Buat musyawarah. Kita tunggu je sampai suntuk. Pada kecil bawa kita ni. Tengok dua skot lagi. Phoenix get here. Med get here. Nah, illallah. See someone out there. Round 5. Wuih, wuih, tempat kita lawa tu. Itulah tu. We're in the ring, which means they're coming to us. Alamak, dia jatuh ni. Dia yang buat dia kena. Okay, ni. Ni kau camper tu. Kau camper, sial. Someone's out there. Target over there. Oh, indah Allah. Nak barak? Nak barak? Jat. Alamak, Akram. Cepat tu. Gila. Nak. Cepat, aku tunggu kan nak pakai ulti kau ni. Jap. Bagi aku settle. Jap, dia orang tengah berat. Tak apa. Sempat. Kita boleh masuk ni. Just us and them. Come on, amigos. Double lah ni, tak second jam. Aku dah double tu. Belum. Dah tu. Cepat. Jap. Bagi tegak. Boleh. Ada satu. Okey. Allah. Ya, bagi aku masa tu. Cepat. Boleh ni lah. Horizon bunyi tu lah naik atas. Get up before I kill you myself. Taking fire. Patching myself up. Shut him up good. Dah, aku dah nak turun. Ni pun camper sial. Ini baru nak kena camper sejati. Itu kalau tak ada, kalau waktu Horizon datang kat aku tu. Apa ni? Dia paling queue dia tu lah. Tak, dia paling queue dia. Horizon mula-mula dia punya apa eh? Horizon lah mati first. Lepas tu dia punya raid datang. Baik saya camper, kena klik weh camper. Okay ni.